Okay, so kita habis tajuk ni lah. Tajuk Dato' Magnet ni. Okay. Ingat lagi kan formula. Formula nak kira transformer. Apa-apa formula lah yang ada dalam transformer. Okay, formula-formula dalam transformer unggul. Transformer unggul tu maksudnya apa? Maksudnya apa? Apa maksud transformer unggul? Transformer unggul. Maksudnya dia punya kecekapan dia berapa peratus kecekapan dia? 100%, 100%. Ya, yeah, kecekapan dia 100% ya, yeah. maksudnya tak ada kehilangan kuasa. Tiada kehilangan kehilangan kuasa. Okey, jadi formula-formula yang ada dalam transformer unggul, itulah memula apa formula dia. Jadi so kalau tak nak so kalau tak nak ada kehilangan kuasa kecekapan dia 100% dia mesti kuasa input sama dengan kuasa output. Okey ha ni dalam transformer unggul. Okey lagi a dia punya ni kalau kamu nak tahu apa lagi formula ha itu dia bagi. Oh yang ni, nak tahu bilangan lilitan kan? Berapa bilangan lilitan gegelung yang kamu nak kena guna? So pakai formula VS per VP sama dengan NS per N Okay, V tu wotan, N tu number, number eh, bilangan lilitan Gegelung Okay, lagi formula yang ketiga. Aa, kita boleh cari arus juga pakai formula VS per VP sama dengan Uh, ha, VS per VP sama dengan IP per IS. ah ha, ni formula ni. Okay, voltan sekunder per voltan primer sama dengan arus primer per arus sekunder. Lepas tu, yang ini formula 2 dengan formula 3 ni bila kita gabungkan jadilah formula nombor 4 iaitu NS per NP ini NS per MP sama dengan IP per IS. Ha, jadilah formula nombor 4. Okay. So empat-empat formula ni kita gunalah dalam transformer unggul. Kalau transformer dia tak unggul. Uh okay kita tengoklah dulu contoh soalan nanti eh. Yang tak unggul macam mana. Okay so kita tengok ini. Nombor 6. Eh mana tu cikgu suruh buat? Nombor 5 eh. Nombor 5 dah buat ke? Oh, nombor lima belum. Okey, sebuah transformer membolehkan sebuah lampu 12 volt digunakan dengan bekalan utama 240 volt. So 240 volt ni dia punya bekalan utama dia. Jadi arus apa ni? Kalau 240 volt ni arus terus ke arus ulang alik? ah ha, respon. 240 volt. Ya, yeah. arus ulang alik. Jika gegelung primer mengandungi 600 lilitan hitungkan Bilangan lilitan dalam gegelung sekunder Ah, ha, nak jawab soalan ni nak senang kan kamu lukislah Transformer okey Ha baru nampak Okey macam mana simbol transformer Kamu lukis teras besi lembut macam ni kan teras besi lembut Lepas tu buatlah dia punya ni Ni simbol teras besi lembut eh Ah. Ha. So buatlah dia punya lilitan dia kan. Ah ha, buatlah lilitan dia. Ah ha, berapa vote ni? Bekalan dia 240 eh. 240 vote. Okay. Lepas tu yang ni. Ha, buatlah number apa. Gegelung kat sini. Gegelung sekunder. Ah ha, ni buatlah mentol. Okay ni mentol. So mentor ni dia menyala dengan lam, dengan 12 volt, 12 volt. mentor ni 12 volt eh. Dia perlukan 12 volt untuk menyala. Okey. Ah uh, lepas tu apa lagi? Okey, yang mana gegelung primer, yang mana gegelung sekunder? Uh, gegelung primer yang mana? Yang kiri ke yang kanan, gegelung primer? Ah uh, respon. Gegelung primer ya kiwi eh ha yang ni gegelung primer sebab dia sambung dengan bekalan kuasa ulang-alik ni so yang ni jadi gegelung sekunder Okay so dia kata kat sini jika gegelung primer mengandungi 600 lilitan primer dia 600 lilitan soalan tanya berapakah lilitan lilitan gegelung sekunder jadi nak pakai formula yang mana ni mana yang kamu nak pakai? Ah. Ha. Macam Abie bilangan lilitan kan So kita pakai formula Nombor berapa? Yang ada Bilangan nombor lilitan Ah ha, Nombor 2 kan eh. Nombor 2 Yang ni pun ni pun ada juga kan eh. Nombor 4 Tapi kita tak ada Dia tak bagi arus kan eh. Dia bagi tak arus Dia tak bagi Ha So yang sesuai kita pakai formula yang nombor Nombor 2 ni Okay Yang nombor 2 So Vs per Vp Wattan sekunder per wattan primer sama dengan bilangan lilitan sekunder per dengan bilangan lilitan primer So wattan sekunder berapa? Wattan sekunder yang ni lah 12 volt 12 volt per dengan wattan primer Yang ni ha 240 volt sama dengan Bilangan lilitan sekunder tak tahu Ah ha, Tak tahu buatlah Okay tak tahu Lepas tu bilangan lilitan primer 600 jadi kita carilah dapat apa? Bilangan litar sekunder ni dapatlah 600 darab 12 volt bahagi 240 volt Ah ha, dapat apa? Dah kira dah. 30. Ya, 30. Okey. So dapatlah 30 lilitan. Okey, 30 lilitan untuk sekunder ni. Okey, next. Dia kata ni lah okay, arus sekunder Okay kalau macam 30 kan kamu nak tahu nak nak buat unit apa dia di unit dia memang tak ada unit lah eh ha, Buat je lilitan Sebenarnya kamu tak buat lilitan pun tak apa eh Buat je 30 pun dah dapat markah Sebab memang tak ada unit pun kan Okay cikgu buat lilitan ni Okay Ni ah uh, dia suruh kira hitungkan arus sekunder mana arus kunda? Ha ni kat sini dia sekira arus sekunda dia Jika arus primer dia 0.5 ampere Ha arus primer ni 0.5 ampere So kamu nak pakai formula mana ni Mana kamu nak Ah, ha, mana kamu nak pilih 3 Nak pakai formula 3 Okey, kita pakai formula 3 jadi Votar sekunder Apa dengan Apa oh, ya. eh Form voltan sekunder apa dengan voltan primer sama dengan arus primer apa dengan arus primer apa dengan arus sekunder. Okay so voltan sekunder ni 12 volt ni. Okay. Okey, ni voltas sekunder 12 volt, 12 volt, voltan primer 240 volt, 240 volt sama dengan arus primer dia bagi kat sini 0.5 ampere per dengan arus sekunder. Arus sekunder tak tahu. Ha, tak tahu arus sekunder. Okey, so kita boleh cari okey. Jadi nak dapat arus sekunder 240 volt darab dengan 0.5 ampere bahagi 12 volt. Okey. Dapat berapa? 240 darab 0.5 bahagi 12. Ah, ha, berapa dapat? Nah, ha, respon. Dah kira dah. 10 ampere. Ya, yeah, 10 ampere ni volt ni boleh potong eh. So tinggal lah 10 ampere. Okey. Ataupun kamu ada cara lain juga yang cara pendek. Macam mana nak buat cara pendek? Cara pendek ni kamu tahu kan dia kata kat sini anggap bahawa tiada kehilangan tenaga dalam transformer. So ni maksudnya transformer unggul. Jadi dalam transformer unggul kuasa eh sini dia. Dalam transformer unggul, kuasa output sama dengan kuasa input. Okay. So kat sini. Eh ni dia bagi ke kejap eh. Oh dia tak bagi kuasa eh. Cuma kan dia bagi kuasa je. Sebab transformer membolehkan sebuah lampu di digunakan dalam keadaan Oh, dia tak bagilah. Tengok kan dia bagi. Masa dalam cikgu hand, dalam cikgu, cikgu buat ni ya. Sekejap eh. Oh. Okey okey okay. kamu boleh buat juga pasal ni ni pakai formula yang ni ha yang kuasa input ni kuasa input ni sama dengan kuasa output ni sebab dia transformer unggul kan so nak kira kuasa kita boleh kira kan kuasa input ni input input tu a uh, primer lah okey macam nak kira kuasa power p sama dengan apa p darab i, I. B sama dengan B darab I. Okay. So kat sini botan dia, ah, ni, ni 240 volt. Okay, darab dengan R volt dia 0.5 ampere. So 240 darab 0.5 berapa? 240 darab 0.5. Dapatlah 1, 2, 0. Okay. watt. Ah, so kalau kat sini, kalau sini kat gegelung primer ni yang input ni 120 W. Jadi kan yang output dia pun sama juga 120 W juga. Sebabnya yang ni transformer unggul kan, tak ada berlaku kehilangan tenaga. Ah, ha, jadi kuasa output sama dengan kuasa input lah eh. Kan? Kuasa input sama dengan kuasa output. Jadi kamu dah tahu dah kuasa output kat sini 120 W. Boleh tak kira arus dia? Kita ada voltan, boleh juga kan? Pakai formula sama jugalah. Formula kuasa P sama dengan VI. So nak kira arus, arus sama dengan P per V. Jadi P 120 watt bahagi dengan botan dia 12 volt. So 120 bagi 12. Ha, apa apa? Puluh. Puluh. Ya, 10 So dapatlah 10 ampere. Ha, sama tak? 10 ampere ni. Eh, mana tadi? Mana lah Wira. Ha, sama kan 10 ampere ni dengan 10 ampere yang kamu dapat tadi tu yang ni. Ha. Sama je kan? Betul tak? Betul. Nah, ha, so kan kamu nak guna formula ni pun boleh. Ataupun nak guna formula yang lebih pendek yang kuasa output ni. Sama dengan kuasa input ni pun boleh. Sama je jawapan dia. Okay. Okay next. Oh, lagi satu cikgu nak pesan yang cikgu buat a uh, ah tak apa tak nak ya, tak ada tak ada. Okey kita pergi contoh 6. Okey ni sebuah transformer disambung kepada bekalan utama 240 volt. Okey mempunyai 1000 lilitan pada gegelung sekunder. So kecekapan transformer itu ialah 80%. Dan ia digunakan untuk menyalakan sebuah lampu 12 volt 48 watt. Jika lampu itu menyala dengan kecerahan biasa, hitungkan Lilitan dalam gelung primer. So nak sini kalau nak senang kita lukislah, lukis, lah. lukis baru nampak kan. Okey ni kita buat lilitan Ni arus ulang alik 240 volt. Lepas tu ni lilitan ni mentol. Okey, mentol ni dia menyala a uh, 12 volt eh. Mentol ni 12 volt 48 watt. Okey. Ah, uh, lepas tu okay, soalan tanya. Hitungkan bilangan lilitan dalam gegelung primer. Okey, tadi gegelung sekunder. Okey, mana primer yang mana sekunder? Ah, mana primer dia? Kiri ke kanan? Primer. Diri. Okey, yang ni primer, yang ni sekunder. Okey, jadi kat sini dia kata mempunyai 1000 lilitan pada Gegelung sekunder. Jadi sekunder ni dia punya bilangan lilitan dia ada 1000, 1000 lilitan. Okey, ada 1000 lilitan. Soalan tanya berapa lilitan gegelung primer? Ah, berapa lilitan gegelung primer? Okey, jadi formula apa yang kamu nak pakai ni? Nak cari bilangan lilitan. Ah, ha, pilih mana nak? Yang nombor 2 ke? Yang nombor dua ke yang nombor empat? Ah, ha, respon. Nombor dua. Okay, kita pakai nombor dua. Okay. Nombor empat. Nombor empat boleh ke nombor empat? Nombor empat jadi dia bagi tak arus. Nombor empat dia tak bagi dia tak bagi arus ya. Eh? Dia tak bagi maklumat arus. So tak bolehlah pakai nombor empat. Kita boleh pakai nombor dua sebab dia, dia bagi maklumat. Ah, ha, botan kan. Okey, jadi kita pun buatlah ha, jadi okey so ya Allah okey so yang ni VS per VP botol sekunder per botol primer sama dengan bilangan lilitan sekunder per bilangan lilitan primer okey kamu nak cari bilangan lilitan primer okey ah ha, jap botol sekunder berapa volt ni 12 volt eh 12 volt 12 volt per dengan botol primer 240 volt Okey, bilangan literas sekunder, seribu. Seribu, bilangan lelitan primer, tak tahu. Okey, tak tahu. Bilangan lelitan primer, tak tahu. So, kamu nak cari inilah lah, bilangan lelitan primer. Jadi, seribu darab, dua empat volt, bahagi dua belas Ah, Dapat berapa? Ah ha, berapa boleh dapat 1000 darab 240 volt bahagi 12 volt. Ah ha, kira kan 20000. Okey, kamu akan dapat berapa berapa kak? 20000 eh. Ha ah. Ya betul 20000. So 20000 lilitan okey, lilitan. Okey, next. <coughs> Nak kira hitungkan alrus primer pula. Okay, macam nak hitungkan arus primer? Dia suruh cari arus primer ni berapa? Ah, macam nak buat? Okay, sebelum tu kita tengok dulu. Adakah transformer ni unggul ke tak unggul? Tak. Ah, tak unggul lah eh, sebab dia kata kecekapan dia 80%. So yang ni transformer tak unggul. Okay, transformer tak unggul. Okey, mana ni? Tak unggul. Okey, so kalau transformer dia tak unggul, kamu tak bolehlah guna konsep yang apa ni? Kuasa output ni 48 watt ni sama dengan kuasa input. Ah ha, tak bolehlah pakai konsep tu eh sebab dia transformer ni tak unggul. Jadi kamu kena kira berapa kalau kuasa output dia 48 watt, ha, ah berapa kuasa input dia? Ah ha, kat sini. Dia tak sama tau sebab dia transformer ni tak unggul. Jadi kita ada formula dia dah bagi dah kecekapan dia 80%. So kamu kena pakai formula nak kira kecekapan. Ingat lagi tak formula nak kira kecekapan? Apa formula nak kira kecekapan? Output bagi input darab 100. Ya, kuasa output per dengan kuasa input darab dengan 100%. Okey, jadi kuasa output 48 watt. Okey, yang sekunder ni output lah ni output eh. So 48 watt bahagi dengan kuasa input tak tahu darab dengan 100% dapat lah dapatlah kecekapan dia berapa? 80 kan. 80%. Sebab so, boleh tak kira kuasa input dia. Boleh. Ah, cuba kira apa? 48 darat 100, 48 kosong-kosong Haa okey, bersama dengan 80 Dah, ha, okey Berapa dapat? Dapat berapa? Macam nak buat, macam nak cari P ni Macam nak cari P, power input ni 6,000 60, 6,000 Nari ibu ke? Bukan nari ibu le, studio betul Bukan nari ibu Haa, ah, apa Ni dapat silang ni haa 80 Darat P 80P sama dengan 4800. So P saja power saja 4800 bahagi 80. Haa, berapa 60. Ya, jawapannya 60. Okey, 60. So power kan, power kuasa input. So kuasa unit dia apa unit dia? Ha, apa unit dia? Watt. watt. Ya, watt. Okey, 60 watt. Ah. Ha. Ni tau macam tu lah kira dia eh. Maksudnya 48 ni, 48 ni darab dengan 100 kan? 4800. Ah, ha, 4800 per dengan P sama dengan 80 lah, 80. Okey, yang per, yang peratus ni kamu abaikan ni. Peratus tu kamu abaikan. Ah ha, so dapatlah. Dia punya power kuasa input dia 60 W. Okey. Boleh tak ni? Boleh. Boleh. Okey. Okay. Lepas tu dah dapat dah a kuasa je 60 W kat sini. So kuasa input dia 60 W. Jadi boleh tak kita kira arus primer dia? Ha, kita ada, dah ada kuasa P kuasa 60 watt Kita juga ada V voltan dia 240 volt So boleh tak kira arus? Boleh Pakai formula apa nak kira arus? P sama dengan IV Ya yeah, P sama dengan IV P sama dengan IV Jadi nak I sama dengan P per V So P Ha, aku buat ni. Okey. Jadi P.60 60 watt bahagi dengan voltage dia 240 volt. So 60 bagi 240 berapa? 0.25 ampere. Ya, yeah. 0.25 ampere. Okey. Ha ah, dapatlah Itulah arus dia, arus primer dia 0.25 ampere. Okey, boleh setakat ni? Boleh. Boleh. Boleh boleh. Okay, next. Okay, jam. Hmm, ada di. Okay. Okay, lagi satu yang cikgu nak ingatkan kalau macam gegel apa ni transformer je tak unggul, okey tak unggul. Kamu tak boleh pakai ni eh formula ni nak cari, macam tadi kan nak cari arus primer ni kan. Kamu boleh je nak dapatkan arus sekunder kat sini eh pakai ni lah sebab kita ada kuasa kan. Kita ada kuasa 48 watt dengan 12 volt kan. Boleh je cari arus sekunder kat sini. Tapi kamu tak boleh pakai formula yang ini tau. Yang nak cari yang nombor 4 ni tak boleh. Okay. Nak cat formula nombor tiga ni pun tak boleh juga. Sebab apa? Sebab ini semua formula untuk apa? ni untuk transformer yang unggul. Okay. Yang unggul. So kalau kamu pakai formula nombor tiga ke nombor empat ke jawapan kamu salah. Faham ke masa cikgu? Faham. Ah ha, Faham eh? Ha, sebab formula-formula ni 1, 2, 3, 4 ni hanya special untuk transformer unggul. Ha, kalau transformer dia tak unggul, kan macam ada kecekapan 80% kan tak unggul so kamu tak boleh dapatkan formula yang yang ada kat sini okey ai kamu kena carilah carilah dia punya kuasa input dia kan ha, kena pakailah formula ni nak kecekapan ni okey ah ha, macam itulah okey okey next kita pergi ni pula okey sumber tenaga kita ada sumber tenaga yang boleh diperbaharui dan tidak boleh diperbaharui ini semua ni tenaga ni nak guna apa ni? Eh? Untuk apa ni dua-dua ni? Untuk jana elektrik. Ah. Ha. Macam mana nak jana elektrik? Kita kena pusingkan apa? Ah ha, siapa ingat? Nak jana elektrik. Macam mana nak jana elektrik, kita kena bagi medan magnet dia berubah-ubah kan. Ingat tak? Albusarohan. uh, nak jana kan arus ulang alik. Uh, ha, arus ulang alik. So nak jana arus ulang alik. Kita pakai penjana arus ulang alik lah. Okay? Kita pakai penjana. Penjana arus ulang alik. Okay? Kita pakai penjana arus ulang alik. Untuk jana arus ulang alik lah. Untuk jana elektrik ni. So dalam penjana arus ulang alik. Dia ada apa? Ha, siapa ingat dalam penjana arus ulang-alik? Ingat Dia ada medan Magnet Kan dia ada medan magnet North south. Lepas tu dia ada Gegelung kan ingat kan eh? dia ada gegelung Lepas tu gegelung tu Akan berpu, Gegelung tu kena berpusing lah betul tak Betul ha, Gegelung tu kena berpusing lah Barulah dia boleh hasilkan Arus aruhan. So dalam kes ni dalam penjana ni kita nak hasilkan arus ulang alik. So nak hasilkan arus ulang alik dia punya gegelung tu mesti ada commutator ke dua gelang gerinci. Ha siapa ingat? Tak ingat gegelung, nak penjana arus ulang alik gegelung dia kena ada commutator ke ataupun kena ada dua gelang gelincir. Kan penjana kan ada dua jenis, ada penjana arus terus Lepas tu ada penjana arus ulang alik. Ingat tak? Penjana arus terus dia ada apa? Dia ada komutator ke dia ada dua gelang gelincir? Ha, tengok balik nota. Ah, ha, tengok balik nota. Tak ingat. Mana kita di penjana arus terus? Ha, kita tengok baliklah penjana arus terus ni. Dah cikgu nak pergi ke atas je. Nanti dia hang-hang-hang Sekejap lah. Eh. Mana perjana Ha ni Perjana arus terus Dia guna apa ni Ni apa nama ni eh? Commutator Ha Commutator Perjana arus terus Dia ada commutator Kalau perjana arus lalik Mana ke perjana arus lalik Ha ni perjana arus lalik Okey, perjalanan arus pun sudah dia ada apa? Ha ni apa nama ni? Gelang gelinci. Ya, yeah, gelang gelinci. So itulah beza eh, Perjalanan arus terus dengan harus dan alik. Okey, tapi kat stesen apa? Stesen Jana Kuasa yang ada dekat dekat negara kat mana-mana negara, dia tak pakai perjalanan arus terus, dia pakai perjalanan arus ulang-alik eh. Mana tadi? Ah ha, dia pakai perjalanan arus ulang-alik sebab arus ular ni kan boleh bergerak jauh kan cikgu dah kata kan dia boleh bergerak jauh bergerak jauh arus ular ni okey dan dia uh, okay lah dia boleh bergerak jauh lah jadi perjalanan arus ular ni dia dia pakai ni lah dua gelang dua gelang gelincir okey so kita kena pusingkan dia so siapa nak pusingkan dia adakah kamu yang nak pusingkan dia dalam jam bukan kan ah uh, uh, kita Aa, kita tak guna eh ya, tenaga manusia untuk pusingkan dia 24 jam. So kita akan guna apa? Kalau kat Malaysia kita guna air, okey. air, tenaga, tenaga hidroelektrik untuk pusingkan gegelung ni 24 jam. So benda ni yang pusing-pusing ni kita panggil dia ada gegelung, ada medan magnet eh kita panggil dia ter Terbin Ingat tak, terbin Ingat? ah ha, kita kena pusingkan telbin tu. Okay. So, ada pula tunjukkan kan. Okay, ni video dia. Kan kita pusingkan telbin dia. Mana tadi? ah ha, ni, ni air kan? Tenaga hidroelektrik. Ha, dekat tasik kena kan? Dia ada empangan dia. Level, okay, ha, so, air tu dia akan turun dekat slide ni. dia ada laju. So, nanti dia bolehlah pusingkan telbin ni. Okay. ah ha, gelong tu berpusing kan? Ah, ni kat situ ada mental magnet so gegelo pusing kat situ. Okay jadi dah hasil lah arus pulang alik. Okay arus pulang alik. So dia dah terbin. Ingat lagi kan video ni? Ingat ke video tu? Kan cikgu dah tunjuk kan? ke cikgu baru tak tunjuk? Kan cikgu dah tunjuk kan video tu? Ada. Ada. Ah, so itulah dia hydroelectric. Tenaga hydroelectric gelung tu berpusing ada dalam dalam net so nanti terhasil arus dalam alik okey tu tenaga hidroelektrik tenaga geotermal geotermal tenaga apa ah ha, nama pun, pun nama dia pun terma so bila terma ni mestilah dia pa panas eh dia panas so kat sini ada ada kot kat sini gambar mana lah gambar ada tak ada eh no, tak ada eh yang ada logi apa ni? Yang ada logi arang batu. Lepas tu ada logi hidroelektrik dengan logi nuklear. Lah tak ada ya eh, geothermal. Lemah. Okay, tenaga geothermal dia macam ada satu kawasan tu kan. Contohnya kan dia macam tanah, lepas tu kan kat sini dia keluar wak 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 panas. Itu Ah, ha, Ada satu kawasan yang boleh keluar wak-wak-wak. Maksudnya ni kan kat dalam tanah tu, dalam tanah tu panas. Sampai dia keluar wak-wak-wak yang panas. Itulah geotermah. Boleh? Eh korang dah belajar kan ni tajuk sains? Kan? Kan? Dah belajar ke ni? Tak ingat dah. Dah kot. Orang yang memang selalu tak ingat kan Sains-sains dulu tu Okey, geotermal tu macam tu lah macam yang Dalam kawasan, okey apa contoh lah Dalam tanah yang nanti ada air tu panas Apa nama tu? Yang air panas tu Ah, Kolam air panas lah kan Ah, Macam kolam air panas tu kan Kan panas daripada bawah tanah kan ha, Tu pun contoh geotermal lah Okey, boleh? Boleh? Boleh Boleh Okay kan bayangkanlah macam kolam air panas tu kan dia panas dekat situ kan ha. so tu jual tema okey so kenapa nak panas sebabnya yang panas ni kita nak haba sebab haba tu nanti kita nak panaskan air okey ah ha. nanti air tu panas oh Okey so sebab kalau macam jual lemak ni dia dah memang sedia panas dah. Air, air dia dah memang sedia panas tu so, dah memang dah ada wap-wap dia. So bila ada banyak wap-wap nanti dia boleh pusingkan terbin okey dia boleh pusingkan terbin juga contoh macam ni lah macam tenaga apa ni nuklear kan ah ha, ni mana terbin ah ha, ni terbin Sekejap, eh. Oh, dah eh dah lepas minit minitlah okey ni terbin kan kita nak pusingkan terbin nak pusingkan terbin ni dia perlukan steam yang banyak eh ha, untuk pusingkan terbin so macam mana nak dapat steam ni daripada a air. Okey daripada air lah tukar kepada steam. So kat sini ada air. Okey ha ni water, water air. Dia panaskan water jadi steam. So bila steam banyak dia boleh pusingkan turbin. So macam mana nak panaskan water ni? Mesti perlukan haba. Datang daripada daripada mana haba?